Ke mana cara kau naik motor? Naik motor dia kena begini. Okay, kaki ada ke kaki-kaki tengok. Pipi. Pipi air. Kita hari ni bertuah dah. Pasal mari tu ferry tunggu lalu. Pasal kita ada presiden kita hari ni. Presiden ferry. Di daerah Nara Tewa. Daerah Nara Tewa diketuai oleh Pres Big Jok. Big Jok. Big Jok Raya kali dia terlepas. Ha, jangan dipanggil. Jangan panggil gimana? Tak ada. Papa kaya semak gini nak mandi kau dok ni. Kita ada bawa baju ada. Mandi ada. Makoh, eh? Jadi nak kita tengok dulu lah. Okey, mari kita tengok dulu. Dah ada panggil kau pas sini weh. Dah ada panggil kau. 4 kilo. Anda betul. Ah tak tahu ke? Mana? Dia eh. Oh Jawi, pokok Jawi. Oi, dak ni. Belum rajur. Molek. Macam rolek. Ni jarang. Ni musuh. Ni. Ni bukan Power Ranger sini. Ni lagi meeting hari ni. Bukan Power Ranger. Dah ni baju. Ah, meh. Presiden Ferry. Ah. Apa sini Kawaranjo? Ah. Boleh belakang. Eh, mana? Dia dengan Tia tak boleh. Ah. Oh, tu suka dengan Tia berpisah tiada. Tak ada order lagi ni? Haa, tak apa, tak ada lagi. Mana makan ketum ketum jam? Eh? Nak makan ketum ketum jam? 073.